Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum minasang. Ohayou gozaimasu. Okay, so alhamdulillah pada hari ini saya diberi peluang oleh jawatan kuasa untuk berkongsi berkenaan dengan Mentimeter. So, saya rasa minasang pernah dengar dululah apa tu Mentimeter kan, sebab saya pernah guna Mentimeter ni masa MSR online tahun lepas. Okay. Jadinya saya rasa apps ni sangat berguna sebab kita boleh engage dengan student lah, ataupun dengan kita punya audience. So terima kasih juga sebab sudi meluangkan masa bersama saya untuk kita sama-sama belajar, okay, berkenaan dengan benda-benda baru lah kan, sebab sekarang ni kembali kepada PKP, jadinya nak tak nak masih lagi kita kena menjalankan kelas secara online. Okay, so saya rasa saya dah boleh mulakan saya punya tutorial hari ini. Okay, so ada apa yang kita perlukan? Okay, kalau minasang tu anda semualah. Okay, so kalau minasang nak terus try pun boleh, sebab saya ada saya akan share juga saya punya slide ni nanti, and then kita pun akan boleh buat sama-sama lah. So first of all, boleh gunakan laptop, and then boleh juga terus gunakan minasang punya handphone lah, untuk kita engage and then untuk lebih faham lagi. Okay, so apa tu Mentimeter? Okay, tapi sebelum tu, Mentimeter ni dia real time result. Jadinya bila kita sedang buat presentation macam ni kan, and then suddenly saya nak tanya, ataupun sensei lah, sensei nak tanya kepada student ke ataupun audience, so kita terus boleh dapat dia punya result. Macam ni saya tak tahu, mungkin saya seorang yang bercakap kan, saya tak tahu ada audience tu berapa ramai ke apa ke kan, ataupun audience saya tu fokus ke, dengar ke tak kan saya cakap. So untuk kita engage sentiasa, jadinya kita ada two-way communication, walaupun audience tak bercakap, tapi mungkin dia boleh memberi feedback ataupun tindak balas. Itu adalah gunanya Mentimeter. Okay, so sebelum tu kita boleh try. Nanti kita akan try lah. Okay, so apa tu Mentimeter? Okay, Mentimeter adalah satu alat. Alat untuk kita buat undian, quiz pun boleh. Okay, dia ada macam-macam features untuk untuk sesi soal jawab pun boleh juga. Jadinya kita boleh guna, katalah kalau kita dah tak PKP, student dah masuk kan, kita boleh juga guna secara fizikal. Maksudnya kita jumpa student face to face, tapi dalam masa yang sama, untuk make fun dekat dalam classroom, kita boleh juga guna Mentimeter ni, tak ada masalah pun. Dia tak semestinya secara remote lah. Okay, macam kita guna Kahoot lah kan. Kahoot ni lagi meriah kalau macam kita nampak student tu suka dia punya markah kan. Tapi yang untuk Mentimeter pun sama juga, dia boleh buat quiz jugalah. So Mentimeter ni dia senang nak disediakan, dia menarik. Lepas tu kita sentiasa engage lah, maksudnya macam sentiasa akan beri feedback. And then boleh guna phone lah, boleh guna phone. Mudah kan, kita bawa phone ke mana-mana. Lepas tu dapat respon immediate. And then macam-macam features lah ada, macam-macam features. Lepas tu dia boleh, dia ada free plan, free plan. So free plan ni dia tak perlu bayar apa-apa. Okay, and then dia ada, walaupun free plan, ada banyak features yang kita boleh guna je. Maksudnya features tu cukup. Kalau macam nak pro lagi, ada bayaran dia. Tapi pada saya lah, free plan ni dah mencukupi kita sebagai sensei. Lagi satu, saya sebelum masa MSR tu, saya terfikir jugalah macam mana saya nak student tu tengok saya, macam mana student tu nak dengar apa yang saya cakap. So saya rasa feedback adalah sesuatu yang paling bagus lah, untuk mendapatkan feedback. So bila saya search, buat search lah sikit, Mentimeter adalah satu apps yang boleh
kita dapatkan feedback daripada audiens yang besar, unlimited. Maksudnya macam ratus-ratus orang pun boleh. That's why saya pilih Mentimeter. Dia ada banyak lagi apps, tapi bila saya compare, Mentimeter adalah yang free and then unlimited lah. Maksudnya audience dia 200 orang pun boleh, sebab hari tu pun dalam 150-160 orang juga kan, pelajar-pelajar baru kita. Jadinya kalau yang apps lain tu apa, dia punya bilangan audience tu limited lah. Okay. And then lagi satu, Mentimeter ni yang menariknya, dia boleh plug in, dia boleh embed dalam PowerPoint kita. So kita pun, saya rasa dalam 90% antara kita guna PowerPoint kan untuk kita buat presentation ataupun PDP kita. Jadinya saya rasa Mentimeter ni sesuai lah untuk kita gunakan. Okay. And then untuk Mentimeter ni bukan saja real time, selepas tu pun kita boleh simpan result tu. Maksudnya mungkin kita masa kita katalah kita ni adalah kita tengah present, lepas tu kita dapat feedback, okay, and then mungkin tak ada masa tu untuk kita buat apa analisis ke apa kan. Okay, so yang Mentimeter ni lepas daripada tu kita boleh buat analisis kepada result yang kita dapat. So maksudnya macam bukan saja masa tu berguna, tetapi selepas-selepasnya pun kita boleh buat analisis juga. Okay, selain daripada Mentimeter ni kan, ada juga Poll Everywhere, okay, Slido, Neopods. Saya pernah guna sikit-sikit lah, tapi yang saya suka pakai Mentimeter, sebab yang salah satunya dia of course free lah, and then audience dia unlimited. Kalau macam Poll Everywhere ni dalam 25 orang, kalau free lah. Kalau yang berbayar tu memanglah kita boleh pakai kan, tapi benda free buat apa kita nak bayar kan. Okay, so ini adalah apps-apps lain lah. Okay, so sebelum saya nak tahu lah, mungkin saya bercakap seorang ke saya tak tahu, jadinya jom kita try. Okay, dia ada dua kan. Kalau misalnya saya nak feedback lah daripada you all, you all boleh scan je, boleh scan. Siapa-siapa yang tak ada apps apa Mentimeter ni dekat dalam you all punya handphone, tak apa, it's okay. Just scan je QR code ni and then you all boleh jawab. Okay, so boleh cubalah kot. Kepada kawan-kawan di luar sana tu, Minasang, boleh cubalah. Kalau misalnya dah ada apps Mentimeter tu, boleh isikan nombor 94787712. Tapi paling senang sekarang ni, kita pergi mana-mana pun kita guna QR code. Okay, so boleh cuba tak? Saya nak tahu juga ni siapa yang ada bersama saya sekarang ni. Meh. Scan je QR code tu. Okay, saya pun scan. So nanti dia akan ada keluar soalan. Okay, just click sahaja dekat situ. Anda sudah sarapan ke belum? Okay, kalau saya belum. Okay, so saya submit. Ada tak? Oh, saya dah submit tapi dia tak keluar ya. Dah ramai ke yang submit? Saya dah submit kan. Sekejap ya, lambat 2 minit. Okey. Dia lambat Dekat saya, dia dah keluar tak? Sekejap ya.
Kat sini dah sudah. Oh, dekat sini tak keluar pula, ya. Yeah. Sedang berfikir kejap. Tak sure lah kenapa dia tak keluar. Dia dekat sini dah keluar dah. Baru ada 23 orang yang jawab. Dia should be dah keluar ya. Saya try just pilih kejap. Nanti yang ni semua saya akan ajar. Sekejap ya. So back to kita punya ni. Okay, tak tahulah mungkin dia, tapi sebab hari tu saya buat okay je. So setakat ni dah 28 orang yang jawab. Okay, ada siapa-siapa lagi nak jawab tak? Oh, dah ramai. Okay, ha, see? Okay, so mungkin tadi tak tahulah kenapa. Jadinya, kalau you all lihat dekat sini, dia akan feedback tu kita boleh nampak secara live. Tadi 28 orang, so now dah 29 orang. Saya nak try lagi satu. Sekejap telefon. Okay, so 29 orang. Kita scan, jap deh. Macam mana ni? Okay, so mana scan? So saya pun scan. Okay. Dekat belum eh. Okay, dah submit. Okay, dah naik 10 orang. So, okay, kita boleh lihat siapa yang participate. Okay, 30 orang. So, dekat sinilah 30. Okay, jadi ni adalah jawapan daripada ataupun feedback daripada kita punya participant. Okay. Okay, so apa yang you all perlu buat, first of all, okay, kena ini kita buat dekat dalam laptop lah, lagi senang, okay. Pergi dekat www.mentimeter.com, okay, lepas tu sign in, okay, mula-mula dia punya URL lah, lepas tu sign up, okay, sign up. And then lepas sign up tu, dia sign up macam biasa lah eh. Sign up macam biasa. Macam kita buat email lah eh. So dia ada password, email address ni tak kisahlah. Email address Gmail pun boleh, Mara pun boleh eh. Okay. So kalau nak sign up guna Google pun boleh. Tak ada masalah pun. So kita sekarang ni create free account eh. Free account. Okay, lepas tu untuk yang first timer, dia ada setup account. Yang ni dia tak kacau banyak pun eh. So buat je lah isi, selalunya kita education lah eh. Ni dia ada 3 pilihan. Kita education. And then nombor 2 ni saya pilih training or educating lah. And then save selection. Okay, jangan risau. Yang ni saya akan sharekan pada dekat Minasang nanti eh. Okay. Dia ada plan. Okay, ni yang plan yang saya bagi tahu tadi lah. Okay, so of course lah eh, kita tak, apa yang kita boleh dapat free, bagus. Apa salahnya kan? Jadinya kalau siapa-siapa yang nak
pro ke, bolehlah bayar bulan-bulan kan. So dia punya nilai dalam dollar. Jadinya kalau boleh free, apa nak bayar kan. So yang free pun dah mencukupilah bagi saya. Okay, and then kita dah ada kita punya account Mentimeter. Account Mentimeter. So kita dah boleh start lah macam mana nak guna. So dia ada new presentation dekat sini. Okay, new presentation. So kita dah boleh klik dekat new presentation ni. Okay, sebelum kita nak embed, kita punya dalam PowerPoint tu kan, kita punya Mentimeter ni, kita kena create dulu. Kita kena banner dulu apa soalan-soalan yang kita nak tanya dalam Mentimeter dulu. Kita tak boleh create daripada PowerPoint, tak boleh. Kita kena start with Mentimeter dulu. Okay. Okay, lepas tu bila kita dah ada dah add kita punya presentation, okay, dia ada beberapa features lah yang kita boleh pilih. Dia ada type dia, dia ada jenis-jenis je. Maksudnya kita boleh nak secara pilihan pelbagai ke, word cloud. Word cloud ni yang macam ada dekat depan bilik pengarah kat depan tu, tu word cloud. And then kalau kita ada Q&A ataupun kita ada suggestion, ikut kesesuaian lah dengan kita punya audience ataupun kita punya content PowerPoint kita. Mungkin kita ada nak minta student suggest kat kita kan, bolehlah gunakan jenis open-ended. Okay. Untuk skill ni, contohnya macam skill suka tak suka, susah senang, dia macam tu. So in between tu apa dia ciri-cirinya yang kita nak tanya. Contohnya macam kita guna Teams kan. Okay, kita guna Teams. Belah kiri senang, belah kanan susah. So maksudnya poll tu, maksudnya undian tu untuk bahagian Teams tu, adakah ramai yang jawab senang ataupun ramai yang jawab susah. So itu adalah skills. Okay, ranking ni contohnya macam kita pagi-pagi ni makan je lah kan. Okay, makan, katalah makan tengah hari nanti kita nak makan apa, pilihan-pilihan. Okay, ranking ni maksudnya saya dah siap-siapkan jawapan dia, tinggal audience tu untuk pilih mana yang diorang paling suka. So kita boleh nampak lah, boleh nampak. And then dekat sini Q&A lah. Okay, ni nanti anda semua boleh explore lah, boleh explore nanti. Okay, lepas kita dah pilih, contohnya dekat sini saya pilih Word Cloud, Word Cloud. Saya pilih Word Cloud. So untuk Word Cloud ni dia ada content kat situ. So kita boleh isilah apa content kita. Apa content kita. Lepas tu dekat entries participant tu kita boleh participant tu boleh isi berapa kali. Berapa kali. Jadi kita key in lah. Selalunya kalau macam jawapan mungkin sekali je. So ikutlah, you all nak berapa kali participant tu boleh klik ataupun boleh isi, boleh isi. Lepas tu customize. Okay, customize ni contohnya macam kalau kita dah habis kelas lah, kita tak nak lagi student ataupun audience kita untuk undi, untuk undi atau memberi jawapan. Jadi ni kita boleh tutup. Kita boleh tutup dekat close voting macam tu. Dekat situ. So dekat situ. Okay. Macam mana kita nak tahu yang kita punya soalan tu dah boleh siap ke belum? Kita klik dekat present ni. Okay. So kita klik kat present ni. So dia akan appear lah, dia akan appear nanti. Okay, sama macam kita buat kita punya link, link. Okay, kalau tak nak present terus, maksudnya kita nak simpan dulu ataupun kita nak ada kemudian yang macam saya share tadi dekat anda semua. Okay, saya boleh, kita boleh buat pilihan dekat share. Okay, share ni yang macam mana kan?
share ni, okay, code number, eh, dia akan keluarkan code number, okay, code number yang macam tuan-puan tu, nampak tadi kan ada number tu. Okay, kalau kita ada WhatsApp group ke, kita boleh share link ataupun QR code. Eh, sekarang ni orang senang QR code je kan, kita scan je, kita terus keluar appear kan, itu lagi mudah lah. Jadinya dia ada tiga access lah, tiga access. Eh, so sebab itulah saya kata dia memudahkan kerja kita, eh, memudahkan kerja kita. Okay, so macam kalau gunakan apps, eh, maksudnya kita dah ada siap-siap apps, dah kita dah download apps Mentimeter tu dekat dalam handphone kita, kita boleh buat yang macam ni lah. Kita isikan dia punya code dia, eh, code number lah, code number. Eh, ni kalau macam ini kalau bukan guna barcode lah. Okay, so dia akan appear soalan beginilah, eh, soalan beginilah, eh. Okay, so yang macam ni, eh, dia akan keluar macam ni, eh, contoh, nanti saya akan beri contohlah. So macam mana kalau kita dah nampak ni dekat kita punya screen tu, kita boleh escape, eh, escape dua kali untuk kita keluar balik kepada kita punya screen kita yang macam biasa. Eh, tak apa, kita akan cuba nanti, eh. Okay, so itu sahaja daripada saya. Ini untuk Mentimeter sahaja, eh. So akan ada next slide. Okay, so mari kita cuba sama-sama. Okay, mari kita cuba sama-sama. Okay, saya keluar dulu. Saya stopkan dulu vote ni kan. So saya keluar. Sekejap ya. Sama ada you all masih nampak saya punya screen ke tak. Saya nak share screen. Saya nak share screen saya untuk Mentimeter, eh. Okay, saya keluar sekejap. So okay, saya stop sharing kejap. So saya share kan saya punya monitor. Okay, so saya share kan monitor saya. Okay, so ini adalah
So ini adalah saya punya Mentimeter, okay? So kalau sama-sama Minasang nak try pun boleh juga. So ini adalah apa yang ada di dalam saya punya di dalam slide saya dah. Okay. So tadi you all semua kena sign up lah kan? Tapi macam saya dah ada saya punya account. So kita terus saja buat terus. So ini adalah yang saya pernah buat lah. Okay, so kita start kat sini. Okay, katalah kita nak cuba try. Ataupun okay, jadinya dekat sini katalah saya nak pilih macam tadi, multi choice ke kan, ataupun ranking contohnya, okay. Contohnya kalau macam saya kata makanan yang paling sedap. Okay, so saya boleh letak kat sini. Contohnya, you all suka makan McD kot. McD, KFC, ataupun masakan mak, masakan isteri ke, ataupun kita letak fast food lah. Okay, makanan mak, makanan isteri, masak sendiri kan? Sendiri. Okey. Contoh je ni. Okey. Ataupun mama. Okay. So ini adalah apa yang saya kita cubalah buat Okey. So dia akan save auto save lah Auto save So dia akan auto save. Okey. Jadinya macam mana saya nak beri kepada tuan puan. Okey. Okay, dia ada kat sini ada terms teams dia kita boleh pilih lah kalau nak color boleh je. Okay, so saya pilih color. And then kalau type ni boleh kita belah kiri ataupun kita boleh belah rank tu belah kanan pun boleh Tapi saya pilih yang inilah, okay, rank dia. So now saya share dekat tuan puan. Okay, so kita guna code lah, senang you all nak apa scan je kan. Okay, so ni code dia. Ini saya present sekarang. Okay, codenya adalah ini. Cuba. Cuba scan. Ada keluar tak? Okay, saya pun scan jugalah. So, scan. Okey, dah keluar dah kan? Seorang boleh pilih dua. Masakan mak. Okay. Pilih satu je lah kan? Okay, so, nampak tak? Dia dah boleh, dia dah keluar dah kan? Secara real time. Secara real time. Okay. So boleh nampak dia boleh dia macam Slido juga, macam poll. Ingat tak dulu yang PKK terdahulu tu buat kan,
Dia macam tu juga. Dia macam tu juga. Okay. Tapi yang ni macam, yelah, untuk pembelajaran kan, apa, ada kala-kala lah. Ada kala-kala. Ramai ya suka masakan mak kan. Nak buat macam mana eh? Itu memang betul lah eh. So kalau lihat dekat sini, okay, dia punya audience dia, okay, yang dah reply dia ada 18 orang, 19 orang. So dia makin lama makin meningkat. So daripada sini kita boleh tahu, okay, audience is engaged with me. Okay kan? Kalau macam statik je kan, tak ada siapa jawab tu, maksudnya mungkin apa, audience kita dia on je laptop dia ke ataupun handphone dia ke, dia dengar je kan. Tapi tak ke mana-mana dah, ataupun dia buat kerja lain ke. Yang ni mungkin dia dengar kan. So macam student saya pun, saya suka macam ni lah. So maksudnya saya tahu student saya engage dengan saya. Maksudnya student saya tu fokus ataupun dia ikut apa yang saya ajar. So masa tu kita dapat tahulah daripada feedback yang student kita berikan. So saya rasa baguslah benda ni . Okay, hai. So seronok kadang-kadang kita tengok benda ni bergerak-gerak kan. Okay. So ini adalah untuk yang Mentimeter account . Mentimeter account sangat mudah je nak sediakan. Okay, so saya pun akan sharekan saya punya slide nanti. So Minasang boleh follow saja slide saya tu, insyaAllah. Okay. So saya matikan dulu. Okay, jadinya saya macam mana nak keluar daripada kita punya account ni. Kita just escape dua kali. Escape sekali, lepas tu escape dua kali. So dia akan keluar balik dekat apa yang kita sediakan tadi tu lah. So akhirnya kita dapat jawapan, iaitu masakan mak lah yang paling sedap. Okay, tak dapat dinafikan lah tak dapat dinafikan. Okay, so seterusnya saya nak sharekan saya punya slide yang kedua, okay, iaitu slide berkenaan macam mana kita nak embed kita punya apa, presentation tu, ataupun kita punya slide tu dengan Mentimeter ni. Okay. So now bila kita dah siap-siapkan kita punya soalan-soalan ataupun content di dalam Mentimeter tu kan, okay. So tibalah masa untuk kita embedkan dia dekat dalam kita punya PowerPoint. Tak kisahlah PowerPoint kita kita nak present apa ke, untuk PDP ke . So sebelum tu ini adalah yang saya dah embed lah . Okay, lagi satu faktor internet jugalah, tapi alhamdulillah internet di MJI ni okey. Okey. So next kita main-mainlah pula . Okay, yang ini adalah makanan Jepun yang anda tahu. Boleh join saya. Okay. So sebab saya nak tahu adakah Minasang dekat luar sana tu masih engage ke ataupun tengah masak makan tengah hari ke apa ke kan. Saya tak tahu kan. Jadinya cara saya nak tahu you all semua masih engage ke tak, dengan cara beginilah. Jadinya kita boleh nak dapat feedback. Okay, saya pun join juga. Kita scan je kan. Makanan Jepun yang saya tahu. Okay. Saya submit. Mungkin dia. Okay, ni jawapan saya. Ni jawapan saya. Okay, saya nak jawapan anda pula.
Apa makanan Jepun yang anda tahu? So, pilihan tadi saya ikan. So, saya apa? Saya beri pilihan, audiens saya boleh jawab dua jawapan. So dekat situ kita boleh apa? Tentukanlah sama ada audiens kita tu nak jawab satu sahaja feedback ataupun dua, tiga tak kisah. So macam ni saya dua sajalah, dua saja. Okey. So rata-rata yang mana satu paling besar tu adalah jawapan yang paling banyak dipilih ataupun diisi. Nampak tak? So sushi adalah makanan Jepun yang ramai sangat orang tahu, okay, hai. Okay. So banyaklah makanan Jepun actually, kan? Okay. Okay, so kita masih lagi, saya masih lagi activatekan kita punya QR code supaya lebih ramai lagi audience yang boleh reply, yang boleh engage dengan kita. Jadi macam ni seronok kan? So maksudnya saya tahu saya tak cakap sorang-sorang. So saya tahu, okay, alhamdulillah ada audience yang masih lagi mengikuti webinar saya. Okay. So dia akan keep berubah and then dia real time lah, so ikut juga pada internet lah, so kalau internet tu laju, insyaallah dia akan, dia tak delay lah, dia tak delay, okay. So kita boleh nampak kat sini sushi takoyaki tu ramai orang tahu, ramai orang tahu. Okonomiyaki pun sama, onigiri. Siapa tulis tu, lapar lah pula tengok makanan Jepun. Tak apa, gyoza saya ada, boleh order. Okay, so tempura pun ramai juga yang tahu, tempura, okay. Okay, alhamdulillah. Okay, lagi satu kan, yang menjadi concern saya ialah ejaan, ejaan. Bila ejaan tu berbeza, okay, dia akan memberikan jawapan yang berbeza, bilangan jawapan yang berbeza. Contohnya, saya lihat dekat sini, ejaan gyoza, gyoza. Ada yang tulis gyoza, G-I-O-Z-A, G-I-Y-O-Z-A, walaupun ia sebenarnya sama. So kalau macam kita nak nak soal ataupun kita nak tanya kepada pelajar-pelajar kita, mungkin kita akan, kita kena ada guideline lah berkenaan dengan ejaan, especially bahasa. Dalam macam bahasa pun kadang-kadang student tu dia nak masukkan yang sama, tapi dia type tu tersilap sikit. Okay. Dalam hiragana kadang-kadang ya tu sebenarnya ya kecil, tapi dia jadikan ya besar. So kat situ dia dah berbeza. Jadinya apa-apa pun untuk student kita, kita kena beri guideline lah, guideline, Okay. So seronok kan main-main benda ni kan? Okay, terima kasih semua. Okay. So kita pergi kepada next slide. Okay. Jadinya sebelum kita main-main yang macam tadi tu kan, kita kena readykan dulu content kita. Okay, apa yang kita nak soal di dalam slide kita tadi. Okay, ni yang saya cakap tadilah. Okay, kalau misalnya kita dah ada content tu, then barulah kita boleh embed kita punya Mentimeter tu dalam PowerPoint. Okay, ni adalah guideline yang saya dah siap-siapkan untuk untuk semua. Okay. So nanti saya akan sharekanlah. Okay. So yang pertamanya kita kena buka kita punya PowerPoint lah, of course. Tak kisahlah blank ke ataupun dah siap-siap ada PowerPointnya. Cuma dekat bahagian yang kita nak embed tu, kita kena kosongkan. Kita boleh background ada tak apa, it's okay. Cumanya kena clearkan lah, maksudnya tak ada apa-apa tulisan ke apa ke, sebab kita nak kasi audience kita tu nampak real time result dan juga mungkin QR code tadi. Yang macam saya buat contoh tadilah. Okay. First of all, dekat PowerPoint tu kena kita pergi dekat bahagian insert. Sebab kita nak embed. Kalau kita nak embed kena insert lah, di tab insert. Okay. Lepas tu bila kita dah tekan insert ni, dia ada add-ins.
Yeah. So kita klik dekat sini. So bila kita klik dekat add-in sini, dia akan keluar dua ni. Okay. So kita akan tekan dekat get add-ins. Okay. Okay. Lepas tu, okay, dia akan keluar macam ni. Okay. Kalau macam kita for the first timer, kita tekan dekat store ni. So dia akan ada macam-macam add ataupun apps yang kita boleh add in masuk. Kalau kita nak guna Slido pun boleh, saya dah pernah cuba. Nak guna Neopod pun boleh, nak guna Poll Everywhere pun boleh. Memang dia ada dekat dalam add in PowerPoint. So dekat bahagian search ni, kita type lah Mentimeter. Type je Mentimeter, nanti dia akan appear. So saya dah type tu, dia akan keluar Mentimeter. Lepas tu kita add je. Kita add. Kat sini tak perlu apa-apa bayaran lah. Tapi kalau macam Slido tak silap saya, dia kena bayar. That's why lah saya pilih Mentimeter. Lepas add, okay, kita pergi kepada continue. Okay, tadaa. Okay, ini adalah apa yang kita dah Mentimeter yang kita dah plug in dah, yang kita dah embed. Ni baru Mentimeter je. Belum lagi belum lagi okay. So, bila dah ada Mentimeter di dalam slide PowerPoint, now apa yang kita nak buat adalah kita nak embed konten apa yang kita nak bawa ke Mentimeter tu. Sebab tadi konten ada banyak kan? Kita nak kena yang mana satu. Nak kena pilih, okay? Yang mana satu yang kita nak masukkan dekat dalam kita punya PowerPoint. Okay. So, di sini ada slide link. Dia by slide tau. Okay, slide link. Okay. So, kita pergi dekat sini. And then, kita pergi balik dekat kita punya Mentimeter tadi tu, account Mentimeter kita. Okay. Kita copy URL yang ada dekat kita punya Mentimeter tu. Ni account ni dekat Mentimeter, bukan dekat PowerPoint. So, dia akan ada URL. Okay. Copy semua URL ni. Dan paste URL tadi dekat kita punya PowerPoint tu yang kita dah embed tadi tu. Okay. So sekarang ni crucial part ialah kena delete perkataan edit ni. Slash edit ni kena delete. Kena delete. Okay. Kenapa perlu delete? Sebab yang di Mentimeter ni kita adalah kita yang buat. Maksudnya, kita boleh edit kat sini. Okay. Bila kita dah embed dekat PowerPoint, okay. Bila kita dah embed dekat PowerPoint, okay, itu adalah untuk apa yang audiens nampak. Jadinya, kita kena buanglah perkataan edit tu. Slash edit kena buang, kena delete. Okay. Bila dah delete, okay, dia sampai macam ni je lah. Okay. Dah sampai macam ni. Then kita select. Okay, select. Okay, dah jadi. So, kita dah embed dah soalan daripada Mentimeter ke dalam PowerPoint kita. Senang kan? So, kita boleh cantik-cantikkan lah. Kita boleh letak border ke kan? Macam saya tambah number. Ni dia punya code number. Code number dia di sinilah. Code dia 7764559. Okay. Kat sini. Ataupun boleh scan je. Boleh scan je. Nak cuba ke? You all ni daripada jabatan mana? Okay, kita cuba. Jadi tak? Okay. Boleh lah. Scan. Masing-masing boleh scan. Daripada jabatan mana
Kalau daripada DK-DK tu boleh letak DK lah, tak payahlah panjang-panjang kan. Kalau saya, saya daripada pengajian oh, dia jadi macam tadi eh. Saya adjust kejap ya. Oh ni patutlah, tak boleh. Sebabnya ini adalah saya snap je eh, saya snap. Okey, tak apa. Okey eh. So ni saya snap je. Sorry, sorry. Lepas ni boleh. Okay, yang tadi tu kita keep kejap. Nanti kita akan buat sama-sama kan. Okay, now kita tengok beberapa feature yang ada dekat pilihan Mentimeter tu. Okay, kita akan cuba buat sekejap lagi tadi, sekejap lagi nanti. Okay, word cloud. Word cloud yang ni lah eh, yang ni. Okay, ni adalah contoh-contoh yang saya pernah buat masa MSR hari tu. Okay, so saya gunakan word cloud. Okay, yang ni. Okay, saya gunakan scale juga. Okay, so scale yang macam ni lah eh, yang macam ni scale. Okay, and then multiple choice eh, yang macam kita cuba tadi. And then open-ended. Open-ended ni apa, pelbagai jawapan lah daripada audience. So, jom kita cuba sama-sama. Okay, saya escape kejap. So, kita start daripada kita tengok dulu apa soalan yang kita nak buat. Okay. So, saya nak tahu daripada jabatan mana tadi kan? So, okay, saya buat secara live ni eh. Okay, kita pergi dekat insert. Then, kita pergi dekat add ins ni. Tekan get ins. Okay, so dekat store ni, kita type Mentimeter. Dia akan appear lah. Okay, ni kita add. Lepas tu continue. So now dah ada. Okay, jadinya saya pergi balik dekat saya punya Mentimeter tadi tu. Kita copy URL ni. Okay. And then kita kena buang /edit. Jangan lupa yang tu. Okay, so select. Okay, dah ada dah. So, yang ni yang you all dah tengah jawab lah kan? Okay, so. Okay, yang ni eh, saya boleh adjust nak besar macam mana. Kedudukan dia, nak kecilkan ke, nak besarkan ke. Eh, nak sampai hujung pun boleh, tak ada masalah. Dia masih lagi online lah. Okay, so macam mana kita nak nak share yang barcode tadi kan? Okay, kita pergi dekat share and then kita download. Okay, download. So ini adalah QR code tadilah eh, QR code tadi eh. So ini adalah QR code-nya. Okay, saya boleh kat sini. So saya yang ni lah eh, QR code dia. Okay. So ini adalah jawapan-jawapan yang telah diberikan. 21 orang yang jawab. So pengajian UMN ni besar. Ramai pengajian UMN yang join eh. Okay. DKR ada, DKI ada, DKC ada.
DKS eh, robotik pun ada. Okey, DKM semua adalah, eh, semua adalah. Okey. Cumanya yang macam saya bagi tahu tadi, mungkin matlamat ataupun jawapannya sama, tetapi ejaan ataupun macam ni dia ada DK apa kan? So kalau robotik equal to DKS, samalah tu. Cumanya seorang mungkin ada orang jawab DKS, ada orang jawab robotik. Okey, admin pun ada, alhamdulillah eh. Admin pun ada. Okey. Okey, so sini eh kita nampak ada 22 orang yang menjawab. Okey. Eh, so Ila, ini ada ada soalan. Ya. Ada yang tanya eh. Dia kata setiap satu soalan satu QR code ke macam mana? Ya betul. Setiap satu soalan dia akan appear satu QR code untuk soalan itu sahaja. Dia tidak dia tidak kongsi. Dia tidak berkongsi QR code dan soalan. So kalau soalannya soalan satu, QR code-nya untuk satulah. Kalau kita buat another soalan, walaupun kita copy soalan yang sama, tapi kita akan kita akan tukarkan dia punya soalan tu, dia akan appear QR code yang berbeza. Contoh kan? Ikut soalan tu. Okay, contohnya macam ni kan? Okay. Anda dari jabatan. So, ini adalah yang inilah. Okay. So, sekarang ni kita mungkin dari saya dekat MJI. Mungkin yang lain-lain Minasang mungkin ada dekat rumah, dekat Bangi ke, dekat Nilai ke kan? Ataupun dekat Putrajaya ke? Okay. Contohnya saya nak buat soalan lain. Contoh. Okay. Soalan bentuk yang sama. So, anda dari jabatan tadi kan? Okay. Kat sini, duplicate je. Duplicate. So, dia dah ada apa yang kita duplicate ni kan? Sebab kita tak payahlah nak keep new presentation. Leceh kan? So, kita nak bentuk soalan yang sama iaitu word cloud tadi tu. Okay, just sebab di sini copy. So, kita tekan saja kat sini. Once kita duplicate, okay, dia akan keluar coding yang lain, QR code yang lain. Okay. So, saya tukarkan soalannya. Anda di mana? Dan saya lah. Okay, jadinya, entries per participant saya nak sekali je jawab. So, satu orang satu kali jawab. Okay. Saya nak share kat sini. So, ini adalah QR code yang baru untuk soalan ataupun walaupun kita duplicate, okay, dia akan tetap QR code yang berbeza. Okay, you all boleh cuba jawab. Cuba scan ni. Okay, apa jadi? Sorry. Mana QR code saya tadi? Okay. Allah. Yang mana satu pula? Okay. Okay, QR code yang ini eh. Okay, saya pun jawab juga. Saya dekat MJII. Submit. Rumah. Okay. So dia akan memberi memberi jawapan yang berbeza-beza lah eh. So ada yang kat Selangor, dekat Home Sweet Home, kat Cyberjaya, kat rumah kan, kat Semenyih. Jadinya walaupun kita duplicate bentuk konten okay, ataupun soalan, dia akan generate QR code dan link serta code number yang berbeza. Jadinya dia tak ada isu QR code tu sama ke tak, tak ada eh.
Maaflah saya tak nampak Q&A tu. Terima kasih Ian kerana bantu saya. Okay. Ini adalah ada lagi satu. Ada ya. Okay, dia kata satu presentation tu boleh tak kalau banyak banyak-banyak soalan lain? Boleh. Dalam satu dekat slide PowerPoint saya ceritakan dekat slide PowerPoint tu boleh ada banyak-banyak Mentimeter yang kita embed. Boleh. Cumanya isu dia adalah dia lag. Sebab dia real time result kan. Kalau terlalu banyak dia akan lag lah. Dia bergantung kepada internet. Kalau internet rumah you all guna yang 300 apa Mbps ke, it's okay lah. Dia tak kisah berapa banyak pun. Okay. Cumanya kalau kita di dalam Mentimeter ni yang free, okay, kita boleh buat ada limit sikit lah untuk untuk kita sediakan soalan tu. Dia ada limit. Tapi setakat ni yang saya guna yang free, boleh je saya access. Tak ada masalah pun. Dia yang nanti boleh tengoklah dekat Mentimeter tu yang free plan tu dia ada bagi tahulah apa yang dilimitkan. Setakat ni alhamdulillah lah saya guna tak ada masalah pun. Okay. So ini dia. So kita pergi kepada yang lah. Okay. And then kita try last code sebelum masa habis. So ada yang saya dah sediakan tu yang word cloud contoh lain yang kita boleh share juga ialah okey soalan. Okey. Contohnya macam ni lah. Okey, apa perasaan anda hari ini? Okey. So ini adalah secara apa tu? Secara open-ended open-ended ni Okey, saya nak buat yang ini. Okey, kita nak tengok apa akan jadi dekat kita punya slide presentation tu. So kita boleh adjust dia cik cantik kan. So kita boleh kecilkan dia, kita boleh tarik dia Okay, so yang ni saya yang ni lah. Okay, apa perasaan anda hari ini? So QR code-nya. So saya save jap. Okay, so saya masukkan dekat sini. So ni QR code-nya. Okay, so ni saya besarkan lagi. Okay, so okay, boleh. Ilah, ada lagi satu. Mungkin ada masalah, ada beberapa orang ada masalah untuk macam mana nak enable add-in kat PowerPoint. Macam mana nak enable? Enable sebab function ada a certain PowerPoint ni, dia disablekan add-in ni function tu. Alamak.
dia enable kan. Maksudnya dia tak boleh nak add in lah. Saya rasa dia kena, dia version baru tak? Maksudnya dia punya PowerPoint tu version apa? Latest version tak? Mungkin kepada yang bertanya ni, ada beberapa orang yang bertanya, boleh tengoklah version PM, PowerPoint masing-masing ataupun PMP yeah. nanti untuk sebab check. Dia sebenarnya tak ada isu pun sebenarnya. Macam saya dulu, sebelum saya upgradekan lah saya punya laptop ni, saya guna version lama. So masih lagi boleh guna. So yang sekarang ni pun dah upgrade baru, masih lagi ada boleh add in ni lah. So saya nak apa, mungkin tuan puan boleh check version PowerPoint masing-masing lah kot. So ini adalah apa yang kita dapat feedback kan. Okay, alhamdulillah, happy eh. So ada 8 orang yang jawab. Okay, right. So ini adalah contoh-contoh lah features yang kita boleh gunakan di dalam Mentimeter, dan lepas tu kita embed kan dekat dalam kita punya PowerPoint. Okay, so supaya orang engage lah dengan kita kan. Itu yang paling penting lah. Okay. So lepas-lepas ni dah boleh kita offkan kita punya Mentimeter ni eh. Bukan offkan apalah. So kita nak offkan voting tu, close voting. Supaya tak ada orang lagi yang boleh undi lah eh. So macam tu. So saya rasa sampai sini saja kot saya punya presentation, perkongsian saya berkenaan dengan Mentimeter dan bagaimana kita nak embedkan dia ke dalam PowerPoint kita. Okay, so saya harap perkongsian saya ini dapat memberi manfaat kepada kawan-kawan semua, kepada anda semua, okay, yang mana kita boleh gunakanlah untuk kita punya PDP nanti, insyaAllah. So kalau ada apa-apa kesilapan saya minta maaf dan terima kasih sekali lagi kerana bersama-sama dengan saya sampai ke akhir pukul 11.30 ni. Alhamdulillah. Okay, so itu sahaja daripada saya. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.